Call is now being recorded Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Made Record juga uh, Sebab esok ada paper biologi uh, So uh, jangan terkejutlah bilangan uh, peserta tu tak ramai uh, Yang penting ada rakaman Uh, dan uh, sesi mengajar tu berlaku. Ha uh, sebab benda ni dia kena berterusan sebelum saya sibuk. Ha uh, dah sibuk nanti tak boleh nak tolong pelajar sangat. So so far belum lagi uh, sibuk sibuk dah tapi belum belum pergi outstation. Ha uh, kalau dah outstation saya tak boleh buat kelas dah lah. Uh, kecuali kalau saya buat laptop, uh, itu lain lah. Uh, tapi biasanya bila outstation tu saya sangat-sangat busy lah. Okay, untuk tajuk tujuh, tingkatan empat, kadang-kadang uh, dia bagi kita gambar raja sehingga kita confuse sama ada tu tajuk enam ataupun tajuk tujuh. Kita confuse. Dan kadang-kadang uh, soalan tu boleh gabung antara tajuk enam dengan tujuh dia boleh jadikan dia satu soalan sahaja tetapi ada anak dia lah ABC tu ada uh, untuk menunjukkan bahawa hubungannya sangat-sangat rapatlah antara enam dengan tujuh. Okey untuk peta konsep kita akan dapati tajuk yang kita nak belajar ni ringkas sahaja cuma kita harap soalan tidak uh, terbelit sangatlah dia tak ada kebat sangatlah. Okay, so ada banyak benda yang kita uh, kena fokus tetapi saya dah belek rumus tadi, ada beberapa rumus dia dah bagi jadi dia memudahkan pelajar. Contohnya dia bagi rumus ah uh, yang ini. okay? rumus nombor 41. Ah uh, ni rumus Empat puluh satu Okey kemudian uh, Rumus untuk Luas poligon Dia bagi dan diubah Suai sedikit lah, dia bagi lagi mudah Rumus nombor Empat puluh dua Lagi mudah Iaitu Satu per dua Kemudian dia dah tolong Kita darab okay, Dia dah tolong kita darab So media kecilkan jap tulisan dia ni Okay dia darab dah yang itu So kalau dia darab yang itu dia akan dapat X1, Y2 Tambah dengan Kemudian dia tambah yang kuning pula X2, Y3 Yang ni tak payah hafal eh. memang dia bagi tambah dengan ada satu lagi medium cuma cuba ambil warna yang pelbagai ha, macam tu dia buat kat sini adalah x3y4 eh, y y1 semula ah ha, ni rumus ni dia bagi macam ni kemudian tolak lagi dengan okey nanti dia terbaliklah tolak dengan yang warna ni pula kemudian yang warna biru ni dan yang terakhir Uh, warna orange uh, Macam tu okay. uh, Dia bagi rumus Dan dia tutup dengan Simbol mutlak uh, Nanti bila jumpa Bahagian ni nanti saya akan tunjukkan Bahawa rumus 42 ni Kita tak perlu hafal pun tak apa Rumus diberi Kemudian rumus tu kita rasa Macam mengganggu kita Kita akan buat contengan-contengan Nanti pada uh, Soalan jadi rumus 42 sebenarnya dia ada ke dia tak ada ke tidak membantu kita sangat. Okey, tu selesai di situ. Kemudian um, sekejap eh, ada pelajar masuk ke ni. Okey, kemudian uh, rumus 43 dengan 44 pun ada uh, cuma untuk tajuk, itu tajuk vektor. Uh, okay, so ada dua lah kat sini. Madam dah buat 41 dengan 42. Itu yang dia bagi. Jadi yang itu kalau kita jumpa soalan nanti, Medi akan tunjuk cara menggunakan rumus. Okey, Medi nak pergi kepada yang penting dahulu di sini sebab rumus tidak diberi. Kita nak belajar dulu tentang garis selari, kes okay. selari dan garis serenjang. Okey, so katakan kita ada garis selari Okey, garis selari nanti kesimpulannya ialah keceronan yang pertama kita dapat bersamaan dengan keceronan yang kedua. Contohnya garisannya begitu. Dia adalah selari. Kalau keceronan di sini adalah dua, keceronan di sini juga adalah dua. Garisan pertama kita namakan M1, garisan kedua kita namakan M2. Itu be uh, tentang selari. Kemudian untuk garisan serenjang, okay, mungkin mula-mula pelajar ada garisan begitu. Jadi kecerunan yang pertama ini adalah dua. Kemudian pelajar ada garisan yang kedua. Garisan kedua ini didapati bersudut tegak 90 darjah. So, bila dia 90 darjah kecerunan yang kedua ini, okay, kita akan guna rumus kecerunan satu darab dengan kecerunan yang kedua bersamaan dengan negatif satu. Jadi katakan garisan hijau ini adalah M2. Jadi pelajar nak dapatkan M2 sama dengan negatif 1 bahagi dengan kecerunan yang pertama. Ha, itu konsep garisan selari dengan garisan serenjang. Okey, kemudian supaya awak tahu tajuk ini uh, mudah. Eh, mudah, Meda nak perkenalkan satu benda penting iaitu apabila pelajar ada uh, soalan, pelajar tahu yang ini adalah Y sama dengan MX tambah dengan C adalah persamaan bagi garis lurus. Okey, selain daripada yang ini, ada lagi beberapa cara kita nak menulis persamaan garis lurus. Yang kedua, Y tolak dengan Y1. Saya rasa ni dalam matematik moden. Eh? Kecerunan X tolak X satu. Ha, ah tu yang kedua. Kemudian ada satu lagi yang ketiga. Okay yang ketiga sehingga menampakkan emet tu luas, Iaitu x per dengan a tambah y per dengan b sama dengan satu. Ha, semasa kita belajar tajuk enam, kita jumpa yang warna biru ni. Ha, nanti bila kita belajar tajuk tujuh, kita akan jumpa yang seterusnya. Madam buat warna kuning di sini dan warna kuning di sini. Okey, apakah maksud nilai A? A ini bermaksud nilai pintasan pada paksi X manakala nilai B di sini adalah nilai pintasan okey pintasan paksi y dan syarat yang paling jelas di sini nilai dekat sini mesti sama dengan 1 okey mesti sama dengan 1 Okay, yang ini dalam matematik moden benda ni. So dalam admat dia tak ada dah. Kalau kita tengok dalam uh, dalam cat, uh, peta konsep ni tak ada benda tu dah. Sebab kita anggap pelajar dah okay semasa matematik biasa. Okay, so Madden dah terang uh, perkara yang ini. Okay, perkara yang ini Madden dah terang. So kita tengok macam mana soalan nak tanya tentang itu. Okay, soalan nak tanya tentang itu. Jadi kita tengok soalan 2011. Ha, Meda dah ambil semula gambar tu. Okey, 2011. Soalan nombor 13. Ha, macam mana Meda nak uraikan benda yang tidak ada dalam silibus awal tetapi keluar yang ini sebab dah dipelajari dalam matematik moden. Okey, so yang pertama di sini seperti yang Meda ajar tadi Meda ada nombor 2 Nombor 2 adalah pintasan paksi X Kemudian Meda ada nombor 6 Pintasan paksi Y Dan yang paling penting ialah Mesti sama dengan 1 ha, Kalau Meda tak terang tadi Bila awak jawab soalan ni awak rasa macam Macam tak pernah belajar je ha, Macam tu Okay, sun eh. Saya kadang-kadang saya lupa nak buka mic ni. Ha, tu. Ha, and then pelajar dia dengar je tapi dia, tak tak beritahu kan. Ha, so saya check dah. Okay, dah selamat. Okay, tengok betul-betul eh. Apakah kepentingan maklumat warna kuning, warna biru, warna purple ni? Okay, so ada, ada pembaris di sini. Okay, ha, nak lukis kan. Malu juga kalau lukis gitu je. Kita lukislah cantik-cantik sikit. Okay. Okey. Katakan saya ada paksi Y di situ. Kemudian saya ada paksi X di situ kosong darjah. Saya jaga betul-betul sudutnya. Okey, so kat sini adalah paksi Y. Kat sini adalah paksi X. Kat sini adalah origin. Dia tak sama yang semalam. Yang semalam paksi Y besar, paksi X besar. Yang ini sebaliknya. Tapi dia tetap garis lurus. Okey, kemudian kita ada nilai pintasan paksi X dekat nombor 2. Okey, dekat nombor 2. Kemudian kita ada pintasan pada paksi Y pada nombor 6. Okey. So kita ambil pembaris, kita hubungkan kedua-dua titik berwarna hijau. Ha, hubungkan dia. Okey garisan tu madam buat garisan berwarna merah. Okey madam buat warna merah di situ. Okey didapati nilai 6 dah tertimbus saya buat balik nombor 6 di situ nombor 2 dah selamat saya dah injak. Okey itulah kesan apabila saya ajar pintasan x dan juga pintasan y saya dapat graf dengan cepat. Ah ha, dengan cepat. Kenapa saya lukis garis tu straight? Kerana dalam soalan dia memang dah cakap garis lurus. Dan tadi media dah terang nota kita ni tentang garis lurus. Ada tiga cara. Okey. Kemudian soalan pun tanya. Cari kecerunan. Okey, cari kecerunan. Jadi dalam nota awak ni Madam nak kena tambahlah apakah maksud kecerunan sebab tak ada dalam nota ni tak ada. Okay sebab ada dalam matematik moden. Jadi nak cari kecerunan bersamaan dengan Y2 tolak Y1 dengan X2 tolak dengan X1. Ha, ini adalah rumus kecerunan. Simbolnya ialah M. Simbol lainnya adalah dy dx. Okey, median letak ni dalam satu kotak penting. Okey, so median nak guna lah sekarang. Okey, sekarang median nak cari kecerunan. Okey, median ada dua titik. Titik pertama bernama 0 6 walaupun kita cuma tengok nombor 6 pada saat itu nilai x adalah 0 dan kita ada satu lagi nilai di sini titik yang kedua 2 0 kerana pada saat itu nilai y adalah 0 okey dengan berbantukan dua titik median boleh cari kecerunan Okey. So M sama dengan Okey, katakan pelajar nak buat ni satu, yang ni dua. Ha, yang ni jangan berkelahi lah. Mana-mana betul. Okey, so pelajar nak buat kosong, tolak dengan enam. Jangan risau dengan negatif tu ya. Dua, tolak kosong. Jadi pelajar dapat negatif enam per dua. Kecerunan kita bersamaan dengan negatif tiga. Okay, so Madam buka dulu kepada soalan Tajuk ni memang kita tak boleh geser-geser Sebab tajuk ni memerlukan kosek yang sangat dalam Alright Ada soalan nak tanya? Ha, silakan Okay, kalau tak ada, Madam teruskan Okay, Madam teruskan soalan kata Dia suruh Okey, madam mencari persamaan pembahagi dua sama. Ha, persamaan pembahagi dua sama garis lurus itu. Okey, kalau kita menggunakan uh, gambar rajah, eh, kalau kita gunakan gambar rajah, awak boleh tengok di sini bahawa kita boleh dapatkan titik tengah. Yang pertama, awak perhatikan dahulu paksi X. Nilainya 2. Kalau kita membahagi sama, kita akan dapat nilainya adalah 1. Tengah-tengah daripada kosong hingga 2 adalah 1. Kemudian awak perhatikan paksi yang warna kuning ni, paksi Y, nilainya 6 kalau awak cari separuh daripada 6 awak akan dapat titiknya adalah 3 jadi titik tengahnya adalah 1 3 ha, cuma saya tak pasti cikgu Ahmad setuju tak dengan cara saya ni cara bila buat graf nampak terus pada graf adakah cikgu Ahmad nak suruh kita kira ataupun macam mana saya tidak pasti kalau dia nak suruh saya kira boleh kira tak ada masalah. Okey, ha, tapi sekejap kita buat yang ini dahulu, okey. Kita buat yang ini dahulu. So saya dah dapat dah okey, pembahagi dua sama garis lurus saya dah dapat titik. Okey, so bila dah dapat titik, saya nak cari persamaan. So kita akan tengok kecerunan garisan yang kedua. Okey, kecerunan garisan yang kedua Uh, kalau pelajar ingat, saya tunjuk tadi kita ada Y sama dengan MX tambah dengan C dalam nota. Jadi pada keadaan sekarang, nilai Y kita ialah 3 dan nilai X kita adalah 1. Jadi bila meda ganti, meda akan dapat y kita 3 sama dengan m kita tak cari lagi x kita 1 tambah dengan c so madam sedang berfikir macam mana nak cari nilai m okey kemudian dia ada perkataan perpendikula bahasa Melayunya macam hilang perkataan tu ya eh? persamaan pembahagi dua sama okey so media ambil perkataan bahasa Inggeris kejap eh perpendikula sebenarnya dia nak cerita tentang ada eh, padam titik ni dia nak cerita tentang ada satu garisan yang bersudut tegak ha, itu tentang perpendikula bila tengok bahasa Melayu kita nampak so sekarang ni kecerunan warna merah tadi adalah negatif 3. Okey, kecerunan warna merah tadi M1 darab M2 sama dengan negatif 1. Madam guna rumus ni sebab ada perkataan perpendikula. M1 kita dah kira soalan A tadi, awak dapat negatif 3. M2 kita nak cari. Jadi maka dapatlah kita nilai kecerunan warna hitam itu Garisan berwarna hitam Negatif 1 bahagi negatif 3 Sama dengan 1 per 3 Jadi media mula padam nilai M ini Media ganti dengan 1 per 3 Dan step sekarang ni sebenarnya kita nak mencari Apakah nilai C Okey, so Madam buat, kita permudahkan di sini. Okey, kita permudahkan bila kita buat MX. Okey, so uh, saya ada banyak cara tapi uh, bergantung kepada individu. Eh. Uh, mungkin individu nak buat 1 per 3 tambah dengan C. C sama dengan 3 tolak 1 per 3. Okey, kita gunakan kalkulator. 3 tolak 1 per 3. So, pelajar dapat jawapannya adalah 8 per 3. Jadi, persamaan kita yang kita dapat itu ialah Y sama dengan 1 per 3 X tambah dengan C. C kita ialah 8 per 3. Ini adalah bentuk jawapan yang pertama. Ada setengah cikgu dia tak suka jawapan begini. Okay, dia tak suka jawapan begini. So dia nak suruh nombor per per tu hilang. Jadi semua sebutan dia kena darab dengan 3. So kesannya dia akan jadi 3Y sama dengan X tambah dengan 8. Ada setengah cikgu nak yang warna hitam. Kemudian ada setengah cikgu nak 3Y tolak X tolak 8 sama dengan kosong pun boleh juga. Okey, bergantung kepada cikgu masing-masing. Sama ada jawapan dalam bentuk uh, kecerunan, jawapan dalam bentuk seadanya warna hitam dan juga dalam bentuk am warna hijau. Okey, soalan ni bergantung kepada cikgu admit masing-masing. Alright, so kita dah habis Soalan nombor tiga belas Dengan menggunakan gambar rajah Saya buka dulu kepada soalan Sebelum saya gunakan rumus Okey, nombor tiga belas Saya besarkan dahulu kok ada nak tanya silakan Okey Komplik, dah siap cantik dah nombor tiga belas ni Cuma saya tak tahu pelajar boleh ke tak Okey So katakan uh, katakan dalam soalan sekarang ni dia ada ayat jiwang kat situ. Penyelesaian menggunakan kaedah um, lukisan tidak dibenarkan. Uh, ada soalan-soalan sekarang ni dia tulis ayat begitu. Bermaksud kalau dia tulis begitu saya memang tak boleh gunalah cara graf ni. Tapi tahun 2011 dia tak bagi tahu. Okey, macam mana saya nak cari pembahagi dua sama garis lurus? Okey, kita patah balik dekat rumus, dekat nota. Okey, kalau dia nak begitu, maka madam kena guna rumus nombor 41. Okey, rumus nombor 41, madam kena lukis dulu koordinat-koordinat. Okey. Contohnya madam ada titik tadi yang pertama daripada graf madam madam dapat titik 2 0 okey 2 0 dan titik yang kedua adalah 0 6 okey bila dia kata uh, sama Maka nilai yang Medan nak kena lukis di sini, gambar rajah eh. Tengok betul-betul. Ha, sebab pelajar baru tiga-tiga nak masuk ke tempat ni. Okay, ha, dia akan lukis. Okay, garis ni. Oh, oh. silap saya. Saya guna pensel. Okay, saya nak guna pen. Okay. Kemudian titik kat sini saya buatlah koordinat dia 2, 0. Lepas tu kat sini 0, 6. Okey, ayat dia dia kena bahagi sama. Bila sama, nilai M dengan N ni adalah 1 di sini, 1 di sini sebab dia sama. Seimbang 1, 1. Okey, kemudian kita nak cari titik tengah ha, Titik tengah kita label yang dia nak ni Okay, kita label mungkin huruf P Mungkin huruf M, ikutlah M sama dengan Okay, kemudian Medan akan ambil yang ini ha, Mungkin yang first timer ni memang dia pelik sikit eh Medan buat ni Medan darab dengan yang ini Kita ikut je dia Dia kata nilai 1 darab dengan X1. Ni dia suruh X1, X1 kita ialah 2. Kemudian tambah dengan nilai yang ni darab dengan yang sana. So kebetulan nilainya 1 juga darab dengan kosong. Okay, selepas darab, bahagikan dengan M tambah N. Ha, M kita satu, N kita pun satu. Nanti dapatlah jawapannya ialah dua. Ha, jadi sekarang ni Madam dah guna dah nombor dua, dah guna dah nombor kosong. Madam dah guna nilai X. Kemudian dia buat tanda koma di sini. Ni koma, Madam ikut. Koma. Madam ulang lagi sekali yang pepeng. Satu, darab dengan kosong. Media rujuk nilai Y pula. Okey, nilai Y di sini. Sama juga Y di sini. Tambah dengan 1, darab dengan 6. Bahagi dengan 2. Okey, selesai. Media dah guna rumus ni. Selesai. Dan media tutup kurungan. Okey. So yang yang ini satu darab dua, dua Dua tambah kosong, dua Kemudian dua bahagi dua Meda dapat nilai X adalah satu Manakala nilai yang warna pink ni Kosong Tambah dengan enam Awak akan dapat enam Enam bahagi dengan dua Awak dapat tiga Jadi nilai titik tengah tadi Okey, M ini meda tukar kepada ejaan Midpoint So midpoint kita adalah 1, 3 ha, Itu kalau nak suruh guna rumus So tadi Madam guna gambar rajah Okay, tadi Madam dapat titik di sini 1, 3 juga Tapi Madam guna teknik gambar rajah Yang baru Madam kira, Madam guna rumus Okay, Madam buka kepada soalan, silakan Nombor 13 Okay, so kalau okay Medan pergi satu lagi soalan Tahun 2012 Medan tak masuk soalan ketah 2 eh Sebab kita baru belajar konsep Okay, soalan tahun 2012 Kita tidak ada tentang Y besar Ataupun X besar Kita diberi tentang uh, Rumus begini Okay, dia bagi Uh, titik di sini, kemudian dia bagi titik di sini. Bila ada dua titik, kita boleh cari persamaan dan juga kecurunan. Okey, soalan tanya, dia suruh cari titik tengah macam tadi. Okey, titik tengah macam tadi. Okey, kita ulang macam ni saja. Bila titik tengah, media kena letak tengah-tengah satu. Kemudian nilai m dia adalah 1. Nilai m dia adalah 1 sebab tengah-tengah. Kemudian ambil yang ini cross ke sana dan ambil satu warna lagi cross ke situ. Okey, dia nak buat titik tengah eh? Midpoint. Okey, mula-mula Madam buat yang ini dahulu Satu darab dengan negatif satu Satu darab dengan negatif satu Tambah Madam ambil yang purple pula Satu darab dengan lima belas ha, Satu darab lima belas Bahagi dengan M tambah N dapat dua Tanda koma Okey tanda koma Medan ulang, medan nak cari nilai Y pula Okey, nilai Y pula So, tadi dah guna negatif 1, dah guna 15, dah guna Okey, sekarang medan nak guna 1 darab nilai yang biru pula Haa, ni Okey, nilai 3 1 darab 3 Tambah dengan 1 darab 7 Okey, bahagi dengan 2. So, dari sini kita dah dapat dah titik tengah. So, yang ini awak akan dapat 15. Ni kalau tekan kalkulator kan, negatif 1, 15. So, dapat 14 per dengan 2. 3 tambah 7, 10 per dengan 2. So, kita ringkaskan. Koordinat titik tengah adalah 7, 5. So dah selesai soalan A iaitu mencari titik tengah garisan AB. Okey, dua kali lah kita buat latihan titik tengah. Okey, 2011, 2012. Titik tengah. Okey, kemudian soalan satu lagi. Dia kata, cari persamaan pembahagi dua sama serenjang AB. So dia ada kat sini kata kunci dalam bahasa Inggeris media lebih tertarik perkataannya adalah perpendikula. Sama je soalan 2011 dengan 12. Okay, so dari situ Madam perlu mencari nilai kecerunan iaitu ini titik dua, ini titik satu, okay. So, Y2 nya ialah tujuh tolak dengan tiga. Itu Y2 tolak Y1. Per dengan X2 tolak negatif 1 adalah nilai X1. Tapi kena buat tolak, tolak. Operasinya tolak dan nilainya tolak. So, media akan dapat yang di atas 4 yang di bawah 16. Jadi kita akan dapat kecerunannya ialah 1 per 4. Kecerunan yang mula-mula medan cari ni namanya kecerunan satu. Jadi dalam rumus kita dah belajar M1 darab M2 sama dengan negatif satu. Ni rumus. Tapi kena hafal, dia tak bagi. Jadi bila awak nak cari kecerunan garisan perpendikuler sama dengan negatif satu bahagi dengan satu per empat. Ha, tekan je kalkulator. Negatif 1 bahagi 1 per 4. So kita akan dapat kecurunannya adalah negatif 4. Okey, kecurunan nak cari persamaan pembahagi dua sama serenjang. Okey, dah jumpa dah kata kunci yang menarik di sini iaitu serenjang kata serenjang ini sehingga media kena cari uh, M2. Yang pertama tadi ada tak serenjang? Ha, yang pertama tadi yang tak ada perkataan serenjang ni tertinggal ni serenjang. Salah agen tertinggal serenjang ya. Eh? Pelik juga ezen salah agen salah. Okey. So nak cari yang itu media perlukan dua maklumat. Yang pertama titik tadi. Okey, titik titik tengah tadi kita dah kira dapat 7, 5 dan kita perlukan satu lagi maklumat iaitu kecerunan serenjang tadi awak dapat negatif 4. So, Madam nak cari persamaannya. So, okay. rumus dia Y sama dengan MX tambah dengan C, ya ini memang Medan guna yang SPM punya. Kalau ikut Medan, Medan nak guna yang cara lain. Tapi sebab Medan mengajar you all yang SPM, Medan ikut. Okay. Y kita yang warna kuning. Lima. M kita negatif empat. X kita yang warna biru. dan kita nak cari maklumat C. Jadi dari sini 5 sama dengan negatif 28 tambah dengan C. C sama dengan 5 tambah 28. Maka C adalah 28, 29, 30, 31, 32, 33. Ha, C sama dengan 33. Ha, terpaksa kira manual macam tu malah nak tekan kalkulator. Okey, dah selesai dapat C maka Y sama dengan negatif 4X tambah 33 adalah persamaan garis serenjang yang baru. Selesai soalan tahun 2012. So, Meda buka sekali lagi soalan sebelum kita tamatkan kelas pada malam ni. Okey pada malam ni kita menggunakan dua saja dulu jenisnya masih titik tengah cari kecerunan cari persamaan dua-dua persamaan yang kita cari adalah persamaan serenjang okey soalan yang sama cuma nilai yang berbeza okey nombor 13 sama je a cari kecerunan b pembahagi dua sama serenjang. Okay, perkataan yang tertinggal pada soalan ini ialah serenjang. Sebab itu Madam terpaksa tengok yang bahasa Inggeris tadi. Okay, so kalau tak ada soalan kita akan sambung esok hari Isnin kita akan sambung episod yang kedua memandangkan Madam baru bincang okay, beberapa part sahaja, media tak sentuh lagi yang ini, ni belum sentuh yang ini belum sentuh, baru sentuh yang ini dengan yang ini, tapi baru membahagi sama nilai M sama dengan N baru ha, besok mungkin kita akan pergi kepada nilai itu yang berbeza beza alright, so kita jumpa lagi esok hari Sekian terima kasih